Hai semua. Jom kita ketahui cara belajar satu bab dalam 15 minit sahaja. Sebelum itu, anda boleh mengakses video KSSM Tingkatan 5 2021 di dalam channel ini. Channel ini merupakan channel pertama yang menghasilkan video untuk KSSM Tingkatan 5 2021. Sila subscribe dan jangan terlepas. Belajar satu bab dalam masa kurang 15 minit. Bagaimana? Semua orang tahu bahawa latihan, nota dan pusat tuition merupakan pemangkin pembelajaran anda. Namun masa yang diambil adalah amat lama dan anda juga mempunyai subjek lain untuk dipelajari. Selain matematik dan matematik tambahan, subjek yang mengganggu anda kini adalah subjek-subjek sains to learn iaitu fizik, kimia dan biologi. Anda bertuah kerana Xian Light wujud dalam dunia pendidikan. Xian Light menyalurkan video menarik, efektif dan ringkas dalam kualiti pendidikan universal. Seperti telefon anda, Xian Light telah mengupdate pendidikan anda menjadi lebih efektif. Video dari Xian Light menghapuskan perkataan bosan di dalam pembelajaran anda. Subscribe Xian Light untuk membantu pencipta Xian Light. Kerana di sini, pembelajaran lebih efektif.